Jadi kita nak tengok pada new version. Okay, kita nak tengok pada new version. Jadi untuk new version, dia akan keluar paparan macam ni. So anda kalau nak baca, anda boleh baca ni lah. Okay, anda just tekan klik ni. Okay, klik ni, anda boleh tengok. Okay, dia bagi tahulah. So tak payah, saya sendiri akan bagi tahu pada anda secara mudah. Okay, yang atas ni macam biasa, macam tadi juga. Yang ni ada sikit kelainan. Okay, ini adalah paparan yang dah saya setting lah. Dah saya ubah. Okay, anda boleh tengok kat sini hari. Okay, anda boleh tengok ini index naik berapa, volume berapa, value hari ini berapa, saham tu naik, turun dan sebagainya. Kat sini macam biasa ada kod stok, ni harga yang tutup sebelum, last, volume, harga tertinggi, harga terendah, change, perubahan secara peratusan, perubahan secara kenaikan harga. Okay, kat sini kita ada, kalau anda tengok sini ni ada chart, kita ada harga saham tu. Kita ada market depth. Okay, kalau nak tengok saham tu syariah ataupun tak, kat sini dia tak ada tanda bulat. Macam all version. Okay, macam mana caranya? Sebagai contoh, kita pergi ni. CIB. Okay, anda akan nampak ni. Ini ada tanda syariah. Okay, ini I ni IDSS. Ini RSS. Ni PSS. Apa tu? So, kalau nak terangkan, kalau anda nak tahu lebih lanjut, anda komen kat bawah. Apa yang video nak saya terangkan. Kalau anda nak saya terangkan setiap satu persatu, okay, anda buka dulu account daripada Utrade, daripada broker UOB Kay Hian ini. Okay, jadi kita tengok dekat sini kita boleh ubah ni. Semua ni kita boleh ubah. Nanti saya ajar macam nak ubah. Okay, kita nak kenal dululah setting yang dah saya buat ni. Okay, anda boleh ikut, anda boleh custom ikut selera anda. Okay, contoh SCIB Okay, dia akan keluar kat sini technical saham SCIB. Okay, kat sini akan keluar lah. Kat sini anda boleh tambah lah. Anda nak tambah apa, indikator, anda nak lukis ke, anda nak tukar time frame. Okay, anda nak tukar chart. So anda boleh ubah ikut kesesuaian anda. Kat sini harga. Okay, kat bawah ni adalah dia punya apa, tarikh lah. Okay, kat bawah ni trade detail, ni anda pun boleh ubah. Semua ni anda boleh ubah mengikut cita rasa anda. Okay, dekat tepi ni anda boleh search lah stock apa. Dekat sini notification, kalau ni anda nak full screen, anda nak besarkan macam ni lah. Okay, ataupun nak zoom out. Kat sini anda buat template anda. Macam tadi kita ada template A, B, C dan D kan. Ni anda boleh sesuai anda lah. Anda nak buat dua komponen. Kalau dua komponen dia jadi macam ni. Okay, sebagai contoh dia jadi macam ni. So anda boleh setting lah kat sini. Ataupun anda nak single, ataupun anda nak tiga komponen, empat komponen, lima komponen, enam komponen, terpulang. Okay, sebagai contoh. Okay, contoh anda nak buat tiga komponen. Okay, letak ni. Saya kata kat sini, anda klik yang button tiga ni, anda nak letak apa kat sini. Mungkin so ni adalah saham-saham global lah yang anda boleh trade. So kita fokus pada bursa Malaysia. So anda letak mungkin top active kat sini. Ni saham-saham top active. Ataupun anda nak tukar kepada kat sini anda nak tukar kepada code all. So terpulang. Okay, ataupun anda nak tukar kat sini index. Ni ada keluar lah index. Ni sektor yang ada consumer product, construction. So dia tunjuklah. Contoh kan je ni ada compare kan. Okay, pergerakan indeks bursa Malaysia hari ni mengikut consumer product. Kalau anda tengok pergerakan yang lebih kurang sama. So anda boleh tekan yang lain, anda boleh tekan. So nanti dia akan jadi banyak. So terpulang. Ni terpulang kepada masing-masing. Nak letak nak custom macam mana, terpulang pada anda. Okay. So, contoh anda nak letak ni fast code, terpulang ni market depth.
kat tepi ni mungkin anda nak letak apa, anda nak letak, saya kata tool ni technical chart, okay, boleh letak technical chart. Okay, dekat bawah ni anda nak letak apa, anda letaklah ni top active ataupun top gainer, tu saham-saham yang untung. So ni adalah saham-saham yang untung hari ni. Kat sini dia dah tulis kan saham tu syariah ataupun tak, okay, saham tu ada bagi dividen ataupun tak. So anda boleh tengok dekat sini. So ni adalah setting yang terbaru lah. Okay, seterusnya kat tepi ni ada messenger, ni kita ada dashboard. Kalau anda tekan, dah keluar dashboard market. Anda boleh tengok summary, anda boleh tengok market monthly volume. And kalau tengok pada September 2023 volume meningkat tinggi. Ni anda boleh boleh tengok. Okay, ni antara futures yang ada pada new version. Okay, dekat sini anda boleh tengok insight. Insight. Okay, insight ni biasa kita tak gunakan sangat. Okay, kat sini ada buy and sell. Kalau anda nak beli satu saham, anda tekan buy. Okay, anda nak sell, sell. Ni setiap kali anda dah buy ataupun sell, anda mesti rujuk pada order status. So itu sahaja untuk video kali ini. So kalau anda nak tahu lebih lanjut, anda kena buka account. Okay, contact saja nombor saya ni, saya akan bantu anda daripada A sehingga ke Z. InsyaAllah, mulakan pelaburan betul dan patuh syariah. Jangan kita tertipu lagi. So anda subscribe YouTube saya ni untuk anda dapat info-info terkini tentang kewangan dan juga pelaburan. Jadi itu sahaja pada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Peace out.